Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menerima suntikan vaksin COVID-19 Pfizer BioNTech di Hospital Angkatan Tentera Tuanku Mizan, Wangsa Maju, Kuala Lumpur. Beliau menerima suntikan dos pertama vaksin berkenaan kira-kira 9.30 minit pagi oleh vaksinator Korporal Siti Maliah Sheikh Alwi. Datuk Seri Ismail Sabri yang tiba sekitar 9.09 minit pagi melalui 5 stesen untuk menjalani proses vaksinasi berkenaan termasuk melalui saringan gejala, suhu dan stesen pemerhatian selepas diberikan suntikan vaksin COVID-19. Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Seri Ikmal Hisham Abdul Aziz dan Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan Datuk Seri Muiz Abdul Aziz turut menerima suntikan pada hari ketiga program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Panglima Angkatan Tentera Malaysia ATM Jeneral Tan Sri Afendi Buang, Panglima Tentera Darat Jeneral Tan Sri Zamrus Muhammad Zain, Panglima Tentera Laut Laksamana Tan Sri Muhammad Reza Muhammad Sani dan Panglima Tentera Udara Jeneral Tan Sri Akbal Abdul Samad turut menerima suntikan vaksin itu hari ini.